Ya, gitu sama. Ah. Ay. Shit. Ada bro. Bau je nak start dah kena dah. Tinggal sini lagi. Ha, ingat. Hei, tali banyak. Kek aku yuk lah. Kamera. Ah, kan. Ini. Ini semua start. Nak memang kamu pegang matang ni. Miku. Did something happen to my brother? Of course lah. Ayah. Ada bagi perhatian. For you. Masa tak? Alamak. Alamak, aku tak. Ah, nanti aku jauh balik lah. Jun. Eh, bisik pun siang-siang. Haa, malam tak dah. Di sana. Find. Itu Akami ni. Pasal aku. Game ni klasik tapi oi bagi buat dah game diamonds on the chest power. Oh, nak set timer kan? Habiskan aku tu. Hey, laju lagi. Apa masa ada bom terbiat. Good.
Okay, yes. Tak ada kena. Dah faham dah tanda yang ya. Oh tak boleh. Okey. Suruh dia. Oh map ada, aku tak tengok pun. Sini. Oh. Itu pam, betul. Nah. Betul betul betul. Ini. Ah. Aha. Arkan. Tadi pun kok tu dia senyap ni, aku tak mahu ni. Stop. Aduh. Sini punya dari tadi, aduh. Hitting it. Try to take it. Did it? Right hand.
Friday. Ini lagi. Aku mana tahu. Slow. Itu kunci dia. Like yesterday. On in. It's in the. Of the. The body, hands, feet, head, work. All turn off. On off. Hello, boleh. Dengar bunyi dia. Oh, looks like the new. Wonder my favorite. Ya nah. Tak perlu kau. Tak perlu kau. Ya, tu punya ni cak. Oh, tapi dengar bunyi juga ni. Oh, weh.
Okay, takkan inilah aku main. Kamu balik semalam. Bye bye.